Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Amma ba'du. Saudara, apa khabar? Alhamdulillah, sekali lagi kita dipertemukan menerusi rancangan Raudah hanya di Nasional FM, sentiasa di hati. Seperti biasa, kita membahaskan pada kesempatan kali ini, apakah amalan-amalan yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada satu riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia bercerita bahawa Nabi SAW pada satu hari berkumpul bersama sahabat dan Nabi sampaikan sebuah kisah. Kata Abu Hurairah, Nabi bercerita, anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsadallahu lahu ala madrajatihi malakan falamma ata alaihi qala aina turid qala uridu akhan li fi hadhihi alqaryah. Nabi bercerita ada seorang laki-laki yang pergi berkunjung ke rumah saudaranya yang terletak di sebuah kampung. Maka di dalam perjalanan itu Allah Ta'ala telah mengirim malaikat untuk mengawasi perjalanannya. Malaikat dalam bentuk penyamaran telah bertanya kepada laki-laki ini, "Tuan mau ke mana?" Maka laki-laki ini, kata Nabi, menjawab, "Saya ingin menziarahi saudara saya yang ada di sebuah kampung." Kemudian Nabi bercerita, malaikat lantas bertanya, "Hal laka alaihi min ni'matin tarabbuha?" Malaikat bertanya, adakah tuan pergi ziarah dia kerana saudara itu ada rezeki, ada duit yang nak diberikan kepada tuan? Jawab laki-laki ini, la ghaira anni ahbabtuhu fillah azza wa jalla. Oh tidak, saya ziarah dia kerana semata-mata saya cinta dia kerana Allah. Maka apa respon malaikat? Kata Nabi, fa inni rasulullahi ilaika bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi. Lantas malaikat pun berterus terang, sebenarnya tuan, saya ni adalah utusan yang diutuskan oleh Allah kepadamu untuk menjaga perjalananmu. Dan Allah memberitahu supaya mengkhabarkan kepadamu bahawa Allah sangat mencintaimu disebabkan kamu cinta kepada saudaramu itu. Hadis dalam Sahih Bukhari, kitab Al-Adabul Mufrad. Saudara, pelajaran yang kita boleh ambil dari riwayat ini adalah, inilah besarnya fadilat kita mengunjungi saudara mara kita, pergi berziarah. Yang mana orang yang suka ziarah, ini hidupnya atau amalan itu sangat dikasihi oleh Allah. Ziarah ini tak kisah sama ada orang tu ziarah dalam keadaan saudaranya masih sihat atau ziarah dalam keadaan saudaranya sudah pun jatuh sakit. Ini kerana dalam satu hadis daripada Ali bin Abi Talib, ma min muslimin ya'udu musliman ghudwatan illa shalla alaihi 70,000 malakin hatta yumsiya wa in 'adahu 'ashiyatan illa shalla alaihi 70,000 malakin hatta yusbiha wa kana lahu kharifun fil jannah. Nabi bercerita, siapa-siapa yang menjenguk saudaranya yang lain pada pagi-pagi hari, maka akan ada 70,000 malaikat akan berdoa untuk dia hingga waktu petang. Dan kalau dia menjenguk saudaranya pada waktu petang,
maka akan ada 70,000 malaikat mendoakan pula dia sehinggalah waktu pagi esok. Dan dia akan mendapat satu kebun yang penuh berisi buah-buahan semasa di syurga nanti. Ini hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Sebab itu, kalau kita mendengar ada saudara mara kita jatuh sakit, itu lebih sayugia kita menziarahi mereka. Yang sihat kita ziarah, yang sakit apatah lagi. Sebab itu saudara, perjalanan kita ketika menziarahi seseorang yang sakit ataupun sihat ini sangat diberkati oleh Allah. Sehingga kan Allah berjanji akan membina sebuah rumah di surga bagi orang yang mengatur langkah pergi ziarah orang lain. Man ada maridon aw zara akhan lahu fillah nadahu munadin bi antibta wa taba mamsyaka wa tabawwa'ta minal jannati manzilah. Siapa yang mengunjungi orang sakit atau ziarahi saudaranya, maknanya yang tidak sakit, yang sihat, maka akan ada seruan daripada langit menyebutkan, engkau adalah orang baik, perjalananmu adalah perjalanan yang baik, maka Allah telah menyiapkan untukmu satu rumah di dalam surga. Hadis riwayat At-Tirmizi. Cuma saudara, Nabi SAW ada mengajarkan, kalau kita ziarah orang sakit, itu ada adab-adabnya. Ada peraturan-peraturannya. Tidak sama menziarahi orang yang sihat dengan menziarahi orang yang sakit. Bahkan ada satu hadis lagi Nabi mengajarkan, kalau menziarahi orang-orang yang sakit, salah satu fadilat yang boleh kita ambil, jangan lupa minta si pesakit itu mendoakan kita. Ini jarang-jarang kita dapati. Biasanya kita kalau pergi ziarah orang sakit, kita yang mendoakan kesembuhan dia, kesihatan dia. Tetapi ada satu hadis Nabi mengajarkan, "Idza dakhalta 'ala maridin famurhu ayyad'u laka fa inna du'aahu ka du'ail malaikati." Ketika engkau menjenguk orang sakit, mintalah dia berdoa untuk kamu. Ini kerana doa orang-orang yang sakit sama seperti doa para malaikat. Ini hadis riwayat Ibnu Majah. Apa sebab? Kerana orang yang sakit ini Allah telah hapuskan dosa-dosanya jika dia bersabar dan juga redha dengan penyakit yang dia sedang deritai. Jadi saudara, jangan lupa ziarah orang, sama ada orang sihat maupun orang sakit. Sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam huraiannya tentang bab ziarah ini, beliau sampai mengatakan, orang yang tidak suka ziarah orang lain itu adalah orang yang memiliki ciri-ciri kesombongan yang kalau tidak dikawal mungkin melarat menjadi sombong yang lebih bahaya lagi. Kata Imam Al-Ghazali, antara tanda-tanda orang yang dah mula nak sombong ini, yuhibbuna an yazuruna wala yuhibbuna an yuzarun. Dia suka orang datang ke rumah dia, tetapi dia sendiri payah untuk menziarahi rumah orang lain. Kalau orang datang dia raikan, itu luar biasa sekali dia meraikan. Makannya, keselesaannya dan berbagai-bagai lagi, tidak dinafikan. Tetapi nak tunggu dia pergi ziarah orang, itu umpama mimpi di siang hari. Maka kalau tak dijaga, kata Imam Al-Ghazali, boleh membawa kepada sifat-sifat sombong. Justru saudara, berziarahlah. Dan kepada tuan rumah, jangan risau. Seorang tuan rumah juga akan untung bila dapat tetamu. Apa sebab? Inna dhaifa idza dakhala baitil mu'min dakhala ma'ahu alfun barakatun wa alfun rahmatun. Bila tetamu datang, dia akan membawa bersamanya 1000 keberkatan dan 1000 rahmah. Sebab itu orang tua-tua dulu, kalau tetamu datang ke rumah, mereka memang raikan. Senja gemilang bayu berpuput, gugur kenanga celah jerami. Besarlah hati kami menyambut tuan bertamu ke rumah kami. Batu kecubung berwarna ungu, ditatah belian batu bermutu. Adat kami menyambut tetamu, hamparkan tikar, lebarkan pintu.
Sekadar itu sembang-sembang kita pada kesempatan kali ini. Jangan lupa kita bergabung lagi pada hari esok membincangkan tentang apakah amalan-amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.